Round 1. Fight. Perfect. Round 2. Fight. KO. Round 3. Fight. Round 4. Fight. Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. Round 3. Fight. Round 4. Fight. Final round. Fight. Round 1.
Fight. KO. Round 2. Fight. Round 3. Fight. KO. Round 4. Fight. Final round. Fight. Round 1. Fight. Round 2. Fight. Fight.
Round 4. Fight. Round 1. Fight. Round 2. Fight. Round 3. Fight. Round 4. Fight. Round 1. Fight. Round 2. Fight. KO. Round 3. Fight. Perfect. Round 4. Fight. KO.
Round 1. Fight. Round 2. Fight. Perfect. You win. Round 1. Fight. Perfect. Round 2. Fight. Round 3. Fight. Round 1. Fight. Round 2. Fight. KO. Round 3. Fight. Stop!
Round 1. Fight. Round 3. Fight. Ha-ha!